Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang. Hari ini kita nak cerita pasal tiada air mani. Tiada air mani. Ada air mani tapi tak ada benih. Yang ini saya nak share sebab apa? Saya nak share satu cerita case ni saya jumpa last week. Case yang mana dia datang untuk check dia punya benih apabila dia cakap dia ada air mani. Tetapi dia tidak, bila dia cek di makmal, dia bukan cek di sinilah, dia pergi dia cek di klinik lain, di makmal lain. Tapi dia bawa result ke sini. Dia bawa result ke sini, kita tengok, rupanya dia ada azoospermia. So, itulah isu dia. Apabila anda sudah berkahwin lebih 2 tahun, 1 tahun setengah, tapi masih lagi belum dapat anak, isteri tak ada masalah. Isteri dia tak ada masalah. Isteri dia punya period regular setiap bulan, ada datang haid, kita check dia punya darah okey, hormon dia okey, kita check dia punya scan okey, dia punya tube tak tersumbat. So apabila kita minta dia check air mani, rupa-rupanya air mani dia tidak ada benih. So macam mana boleh jadi begitu? Untuk memahami macam mana boleh ada air mani tapi tak ada benih, kita nak kena faham anatomi. Anatomi ialah struktur pembiakan lelaki. Struktur pembiakan lelaki. Perlu baja lebih tu? Tidak semestinya. Ada orang cakap perlu baja lebih. Tak semestinya. Kita nak tengok apa sebab zaman saya lukis. Saya lukis lah kan. Saya punya lukisan ni tak cantik tapi anggap cantik je lah. Anggap sajalah cantik. Saya nak lukis anatomi kita punya organ pembiakan lelaki. Organ pembiakan lelaki. Sebab ramai orang ingat bila dia ada air mani tu dia subur. Tak semestinya. Ada lelaki yang ada air mani banyak pun tapi benih tak ada, dia akan menyukarkan untuk dapat anak. Okey. Organ pembiakan lelaki saya lukislah. Okey, dia ada testis. Testis kan? Ini testis. Okey. Ini kantung testis macam ni. Okey. Lepas tu dekat sini dia ada epididymis, okey. Lepas tu dia ada salur vas deferens. Lepas tu dekat sini adalah prostat. Ini prostat. Dia akan masuk sini, lepas tu dia akan keluar. So dekat sini dia ada kita panggil satu seminal vesicle. Ini ialah testis. So ini ialah prostate. So ini ialah dia punya pundi kencing lah begini lah. Pundi kencing. Okay. Boleh nampak? Bayangkanlah. Walaupun tulisan lukisan saya tak cantik, anggap je lah cantik. Okay. Macam mana boleh ada air mani tapi tak ada benih? Kena faham. Air mani dan benih berasal dari dua tempat berbeza. Benih berasal dari testis. So sperma yang macam berudu tu kan, yang macam berudu ni dia berasal daripada testis. Dah kita punya biji zakar kan dalam testis tu. Jadi bila sperma tu dihasilkan di dalam biji ni, dia akan parking di dalam epididymis ni. Dia parking kat sini, epididymis. Okay. Jadi bila seorang suami bersama-sama dengan isteri, dia akan berlaku ejakulasi. Okay. Bila berlaku ejakulasi, yang keluar tu air mani campur sperma. Jadi dari mana air mani tu berasal? Air mani tu berasal dari sini. Jadi air mani berasal daripada seminal vesicle. Seminal vesicle ni dia di dekat dekat dengan prostate lah, bawah prostate sikit. Ni prostate kan? Dia adalah kilang yang menghasilkan cecair air mani. Sebenarnya fungsi cecair air mani ni salah satunya ialah untuk memberikan tenaga. Memberikan tenaga kepada sperma. Sebab sperma ni dia akan bergerak di dalam rahim untuk satu jarak yang sangat jauh. Berjuta-juta kilometer kalau kita lah. Kalau kita anggap sperma tu saiz kita kan, kita akan berenang berjuta-juta kilometer untuk sampai ke telur. Jadi diperlukan tenaga. Tenaga tu berasal daripada
air mani ni. Dalam air mani ni ada banyak cecair yang memberikan tenaga. Contohnya lah fruktos lah. Okey. Untuk sperma ni berenang sampai ke punya ovum. Okey. Jadi untuk lelaki yang siapa yang gelak tu? okey, sperma macam cacing. Sperma sperma dia macam berudu. Berudu ah, kiat okey. Check sperma kat makmal betul. Macam mana nak check sperma? Si Arli tanya, kiat. Okey, RM70 dekat sinilah. Tak tahu datang ke tempat lain. Ada makmal lain, lain harga dia eh. Terima kasih. Macam mana nak check sperma? Yes, kena pergi makmal, pergi ke mana-mana klinik yang buat pemeriksaan. Itu yang bagus. Sperma, sperma macam cacing. dia macam berudu lah, bukan cacing. Okey, tak ada pun sama dengan mati pucuk kah? Diana, tak sama. Tidak ada benih, tidak sama dengan mati pucuk. Mati pucuk ialah apabila lelaki tu tidak boleh berfungsi sebagai lelaki. Maksudnya, mati pucuk ni maksudnya dia punya dia punya zakar tidak boleh mengeras. Mati pucuk sama dengan apa tu? Tiada ereksi. Tiada ereksi. Okey, mati pucuk tiada ereksi. Ada juga orang yang ada ereksi tapi dia tak ada sperma. Dia boleh bersama-sama dengan isteri dia, dia boleh melakukan hubungan, tetap air mani boleh keluar tapi dalam air mani dia tu tidak ada ni, tidak ada sperma, berudu. Jadi apa sebab? Apa sebab seorang lelaki tu boleh ada air mani tapi tak ada dia punya benih? Sebab saya cakap tadi tu, sperma berasal daripada sini. Daripada kita punya kilang. Testis tu adalah kilang. Testis ni dia berfungsi untuk menghasilkan benih. Setiap hari, setiap 3 hari akan ada batch baru benih yang dihasilkan di dalam testis kita. Yang lelaki lah, okay? Jadi setiap hari. Sampai umur orang tu, orang lelaki umur 70-80 tahun pun kilang ni, testis ni masih lagi boleh berfungsi untuk menghasilkan benih. Okay? Tapi benih saja tidak cukup. Benih tu perlukan air mani. Air mani yang mana dia dihasilkan daripada ni, seminal vesicle ni. Di belakang, dekat dengan itu kita punya prostate. Sebab air mani ni dia membekalkan tenaga kepada sperma untuk berenang di dalam rahim yang jauh untuk sampai ke itu ovum lah, okey. mati pucuk tak dapat main, betul. Mati pucuk ni sudah dia berdiri mungkin. Mati pucuk tu ni tiada ereksi, dia tak boleh berdiri. Bangun pagi tidak ada, kalau bangun pagi tidak ada bendera, tak ada negaraku kan. Bendera negaraku tak naik, tu lebih macam mati pucuk lah, tapi nak kena check lagi, okey. Mana perginya benih? Itulah. Jadi ada dua keadaan di mana benih boleh tak ada di dalam air mani. Macam mana benih boleh tak ada? Pertama, apabila kilang shutdown. Kilang shutdown ni maksudnya dia punya testis ni tidak langsung menghasilkan sperma. Dia tak ada, maksud macam kilang, dia kilang tu tutup. Tutup lebih awal. Ada beberapa sebab lah kenapa kilang tu boleh tutup lebih awal. Contohnya mungkin dia pernah ada jangkitan orchitis, epididymo orchitis ataupun jangkitan kuman virus pada testis dia waktu kecil pun boleh menyebabkan kilang shutdown lebih awal. Ataupun dia pernah ada undescended testis, dia punya telur, dia punya testis dia tidak keluar masuk dalam kantung walaupun dia sudah dilahirkan, okay? Jadi itu pun menyebabkan testis tu boleh mengecut dan dia, kilang tu boleh shutdown. Ada juga antara tempat sebab lain ialah mungkin hormon lelaki, hormon FSH yang merangsang testis lelaki tu tidak tidak ada ataupun tidak efektif. Maka kilang tu dah tak kena rangsang kan, dia shutdown lebih awal. Jadi bila kilang shutdown, tiada testis ni tidak menghasilkan sperma. Jadi bila tak ada hasil sperma, yang keluar ni adalah kosong, dalam ni adalah kosong. Bila kosong, bila dia bersama-sama dengan isteri, dia tak ada isu lah. Dia boleh bersama-sama dengan isteri, boleh ada ereksi, boleh ada ejakulasi, keluar juga air mani yang banyak, tetapi dalam air mani dia tak ada sperma. So ini adalah yang pertama. Yang kedua, kalau tersumbat. Apa yang tersumbat?
Yang tersumbat ini, ada satu tiup namanya ni, vas deferens. Okay. Tiup vas deferens ni yang menyalurkan benih-benih lelaki sperma di dalam ini apa tu? Di dalam ini daripada epididymis ni untuk masuk ke dalam sini, masuk dalam tiup ni dan bercampur dengan cecair seminal vesicle ni, lalu dia akan dipancutkan keluar. Okey. Apabila tersumbat di sini, maksudnya walaupun kilang ni ada production, dia tersangkut. Dia kena ada roadblock. Bila ada roadblock, dia punya air apa tu, air mani dia keluar, tapi air mani dia tidak membawa sekali dia punya sperma. So itulah dia tersumbat. Ini adalah dua perkara, macam mana seorang lelaki tu boleh ada air mani tetapi dalam air mani dia tu tidak ada sperma. Okey, boleh faham kan? Faham ke tidak faham ni? Cuba komen dulu, faham. Doktor, saya faham. Ataupun saya tak faham. Kalau tak faham, saya ulang balik. Ha, hari ni, okey. Kalau cek sperma kena buat pembedahan? Oh, tak perlu. Muhammad, cek sperma kena buat pembedahan ke doktor untuk cek sperma? Tak perlu. Untuk mereka yang dah berkahwin lama tapi masih lagi belum ada anak dan nak cek sperma, tak perlu buat pembedahan. Perlu hasilkan sendiri air mani di dalam botol dan hantar pergi makmal. Cuma dalam bulan puasa ni untuk yang Muslim, janganlah keluarkan sengaja air mani tu, nanti boleh batal puasa. Yang bagusnya tunggulah nanti dah habis puasa, lepas raya nanti kan, boleh cek. Dia satu pemeriksaan yang agak mudah lah. Hilang mani sebab apa? Yang ni kan saya dah cakap tadi. Dia ada dua sebab kenapa air mani. Dia bukan hilang. Air mani tu tidak dihasilkan apabila kilang tu shutdown. Sperma dia tu tidak menghasilkan apa-apa. Dia tak ada production. Ada sebab kenapa saya cakap tadi kan. Ataupun daripada transportation dia kan. Dia punya jalan, dia highway, dia ada roadblock. Walaupun kilang dia menghasilkan air apa tu, sperma yang banyak, benih yang banyak. Tetapi kalau ada roadblock, dia tak boleh keluar. Yang keluar hanya air mani je daripada dia punya seminal vesicle. Sebab lancap ke? Tidak. Tidak semestinya. Tidak semestinya. Lancap ni masturbate. Tidak. Tidak. Cek air mani je. Ada buat cepat sperma? Ada. Any child. Ada. Sperma boleh dibuat di hospital biasa. Cuma mungkin dia akan ambil masa yang sangat lama lah. Sangat lama dan mungkin you nak kena jumpa dengan apa tu? Selalunya dia orang tak buat di hospital, dia orang boleh buat di klinik kesihatan. Di klinik kesihatan pun boleh tu, tak sepatutnya hospital. Macam mana adakan benih tu balik? Diana, soalan yang sangat bagus. Okey. Cara macam mana nak adakan benih tu balik? Yang pertama, satu, nak kena buat pemeriksaan. Apabila kita suspek you punya kilang shutdown, kan? Bila kita suspek seorang lelaki tu punya kilang shutdown, dia kena pergi jumpa dengan doktor pakar untuk cek. Salah satunya mungkin dia akan cek darah untuk tengok hormon. Mungkin juga dia akan terpaksa buat apa tahu? Dia akan terpaksa buat pembedahan kecil. Dia pergi tebuk. Pembedahan kecil, tebuk tu testis, cuba sedut. Namanya TESA. Testicular Sperm Extraction ataupun Testicular Sperm Aspiration. Maksudnya dia cuba sedut. Sedut daripada di dalam testis dia tu ataupun daripada epididymis itu, sedut, cuba sedut untuk tengok ada tak sebenarnya benih di dalam tu. Bila kalau kita tengok ada benih dekat dalam tu, kita nak tahu juga benih tu jenis yang sudah cukup matang ke atau tidak cukup matang ke. Kalau tak cukup matang, dia ada grade-grade dia. Ini semua cerita dengan, kena cerita dengan doktor pakar lah. Okay. Tapi kalau katakan dia tersumbat, lebih mudah. Kita akan cuma riliskan penyumbatan dia tu. Dan selalunya dia boleh ada ejakulasi dengan air mani. Cuma kalau katakan susah, bila ada penyumbatan pun susah nak repair kan. Yang ini boleh buat IUI ataupun ICSI. Adakah kilang shutdown tu doktor boleh disebabkan HPV ataupun disebabkan oleh terlampau awal melakukan seks? Tidak. HPV tidak, bukan satu sebab yang khusus menyebabkan kilang tu shutdown. Tapi satu virus infection pada waktu kecil ialah yang mumps. Mumps apa tu? Virus mumps? Mumps
mumps orchitis. Ada satu istilah namanya mumps orchitis. Kalau lelaki, budak lelaki tu waktu kecil dia pernah kena beguk, dan kuman yang sama tu boleh juga menyebabkan dia punya testis dia bengkak. Dia kena orchitis. Orchitis ni maksudnya jangkitan kuman pada testis. Kalau epidemio orchitis maksudnya dia punya testis ni bengkak, dia punya epididymis pun bengkak juga disebabkan oleh virus ni. Yes, dia boleh ada risiko untuk dapat kemandulan lah. Yang ni kita panggil mandul lah. Kalau lelaki begini, selalunya mandul. Okay. Ahmad Azmil, terima kasih. Mau ditarik batu dog. Apa yang mau ditarik ni? Minjuna. Saya pun tidak faham apa yang mau ditarik. Kalau mau dijentik lah, cuba jentik tengok naik ke tidak. Apa rata hormon yang tidak seimbang? Okay, Frankie. Dia bergantung ah, ada apa tu? Sebenarnya you kena buat rawatan lanjut, kena buat pemeriksaan lanjut. Antara hormon yang diorang check lah FSH, LH, testosterone, ini semua akan diorang check. Nak tengok mana yang imbalance dan bergantung kepada pakar. Selalunya doktor pakar kesuburan ataupun pakar urologi yang akan cuba apa tu perbetulkan balik you punya hormon tu dengan bagi ubat lah. Cuma mungkin kalau katakan memang dia 100% shutdown sudah langsung memang tidak hasilkan, mungkin juga apa tu perlu buat operation tu lah yang disedut. Harap-harap ada. Harap-harap ada. Faham kan? Okay, berapa kos cek air mani dekat makmal? Saya cakap tadi ada tulis RM70, dia cakap murah kan? Saya tak tahu. Kalau di klinik saya rasa RM70. Saya tak tahulah. Nanti saya tanya diorang balik. Tapi nak kena hantar air mani tu ke makmal dalam tempoh masa 1 jam. Untuk elakkan daripada banyak benih tu mati bila dia buat pemeriksaan. Doktornya ada benih tak? Ah, doktornya ada benih tak? Alhamdulillah saya doktor. Saya sendiri alhamdulillah ada benih lah. Saya ada anak 5 orang. Tapi saya tak tahulah kan. Siti Ajijah berfaham. Kalau lelaki datang bulan masalah. Doktor, kalau lelaki datang bulan. Lelaki datang bulan. Ya, ini nak kena check. Mungkin ada masalah psychiatry kot. Lelaki tak ada datang bulan eh. Kalau lelaki datang bulan tu nak kena check. Takut dia ada rahim. Okay. Okay. Zin selamat petang, selamat petang. Maksudnya jadi sedut. Oh, sedut. Sedut. Ya, sedut daripada ni lah. Dia makmal yang ni, sedut. Sedut daripada dalam testis tu. Sedut daripada testis tu baru boleh tahu sama ada dia punya benih dia tu berkualiti atau tidak, cukup ke tidak, sihat, matang ke tidak. Kalau tak tahu nama Zuriaf, lama ai. Mata putih dia terbalik ke atas. Okey, apa. Tak apa, tak apa. Okay, next. Ada soalan lain? Hopefully boleh faham eh. Saya boleh, ada juga gambar lah kalau you nak tengok. Gambar, okay. Yang ini ialah gambar yang cantik sikit lah kan. Yang cantik sikit. Share screen. Chrome tab. Ni. Tengok eh. Ada dua jenis yang saya cakap tadi. Secretary dia yang ini nama saintifik lah. Saya tak naklah sebut nama saintifik, nanti kamu orang pengsan je kan, tidak faham kan. Sebelah kiri tu secretary azoospermia kan. Secretary azoospermia ni namanya testis not producing any sperm. Dia punya testis ni, kilang dia ni langsung tidak menghasilkan apa-apa benih. Tapi kalau macam obstructive azoospermia ialah dia punya saluran dia tersumbat. Ejaculatory duct obstruction. Okay. Yang ini ni yang kita panggil seminal vesicle. Dia di bawah tu, di bawah tu pun dikencing lah. Dekat dengan ini ialah apa tu, prostate. Kat sini dia campur. Jadi air mani dari sini, benih daripada sini. Kalau ada air mani tapi tak ada benih, mungkin tersumbat di sini atau kilang ni tidak menghasilkan sperma. Okay, habis. Okay. Ada soalan lain? Kalau tiada, hopefully apa yang saya kongsikan ini bermanfaat. Doktor, kalau masih boleh boleh kilang shutdown ke? Boleh. Any chill. Masih usia muda pun boleh kilang shutdown. Boleh. Ada setengah lelaki yang ada masalah yang kita panggil undescended testis. Dia punya telur dia tu, testis dia tidak turun ke dalam kantung. Undescended testis. Budak lelaki yang ada undescended testis perlu dioperate
untuk turunkan dia punya testis masuk ke dalam kantung. Kalau testis dia tak masuk dalam kantung sebelum umur dia berapa tahun tu? 2 tahun ke setahun gitu. Dia ada risiko untuk mandul. Sebab testis ni dia punya, dia akan berfungsi jika dia berada di luar badan. Dia perlu berada di luar badan sebab dia tidak boleh berada pada suhu badan. Untuk testis ni berfungsi, dia mesti 2 hingga 3 darjah Celsius lebih rendah dia punya temperature dia daripada temperature badan. Sebab tu dia berada di luar badan. Kalau dia berada di dalam badan, dia ada maksudnya dia ada undescended testis. Apa tu, dia akan menyebabkan fungsi testis tu untuk yang menghasilkan benih tu akan terrencat. Terrencat. Okey. Dapat sakit ketika air mengalir sebab apa? Dapat sakit ketika keluar air sekejap je, tak lama. Sakit keluar, mungkin ada jangkitan lah. Hafizuddin, selalunya kalau sakit, bila ejaculate, takut ada infection. Infection tu di dalam lah. Kita tidak tahu, mungkin dia punya seminal vesikel ke, dekat prostate ke, atau you ada sepada pun di kencing. Tetapi adakah apa terjadi yang biarpun sudah ada anak, tiba-tiba benda tu tiada? Ada. Ada juga kalau kena infection. Kalau kena infection, virus infection, boleh menyebabkan dia mandul selepas walaupun dia sudah ada anak. Kalau result lab bagi tahu sperm volume insufficient, apa masalah? Maksudnya tak cukup lah, Caroline. Sperm volume insufficient. Selalunya seorang lelaki bila dia ejaculate, keluarkan air mani, dia punya air mani tu mesti lebih daripada 1.5 mils. Kalau dia kurang daripada 1 mils, maksudnya dia kurang lah. Tak cukup untuk kita bagi konklusi sama ada dia punya air mani dia tu sihat atau tidak. Berarti kenapa ada air mani cair? Air mani cair pekat tu biasa. Kalau katakan you lama tidak bersama-sama, air mani boleh jadi pekat. Tapi kalau setiap hari pun bersama-sama, dia akan cair tu. Okay? Okay, terima kasih untuk yang dah bersama-sama dengan saya pada petang ni. Kalau anda rasa apa yang saya kongsikan ni bermanfaat, tolong like, tolong love, tolong share, tolong tag kawan-kawan, tolong like dan follow kena sahabat punya FB page. InsyaAllah kita jumpa lagi besok petang. Kalau anda ada masalah, lebih bagus check dengan Dr. Diki. Okay? Assalamualaikum dan selamat petang.